Boleh saya gila?
Ayan, okay. Zoom bagi dekat ni. Bagi nampak muka abang kan ni. Tung. Ah, yang tu. Okey, Mami. Mami tengah makan apa tu? Sambal. Sambal. Abang tengah makan? Abang makan apa? Abang makan kocek goreng. Dapat makan mie rebus. Makan bihun soup. Banyak tung. Okey, itu bihun sup lah. Ni pizza. Tapi ada yang tak makan. Ni makan dalam pun. Tapi ada yang tak makan kot. Sebab pineapple. Pineapple? Ya. Jadi dia ni makan. Dengan Jack Shadid lah. Boleh tak? Sekejap. Pegang. Nak tu tidur.